sebelah kanan yang pendek ni. Pendek ni pastikan pusing. Macam tu. Assalamualaikum. Rindu ke tak? Cuba bagi tahu rindu ke tak tutorial Mira. Okey, hari ni Mira nak buat satu tutorial menggunakan koleksi The Storybook by Ariani, inspirasi daripada Puteri Hang Lipo. Siapa asalnya orang Melaka daerah Jasin? Cuba angkat tangan. Sebab ini adalah tutorial untuk anda. Okey, pertama sekali letakkan atas kepala seperti biasa, shawl. Make sure sebelah kanan pendek, sebelah kiri panjang. Dan sebelah kanan yang pendek ni, pastikan tempat kita gantung charm ada di sebelah kanan. Okey? Kemudian, kita pinkan di belakang. Okey. Bawa sebelah panjang ke belakang. Ke belakang. Macam ni. Dan pusing. Macam tu. Bawa ke belakang dan pusing. Lepas tu jangan lupa kemaskan kiri kanan sebab ni Mira tak pin lagi ni. Pastikan ambil yang dalam ni dengan yang luar ni juga supaya dia melekat bersama-sama. Jarumkan di sini. Yang sebelah ni pun jangan lupa jarum sebab nanti dia akan terangkat. Sebab tu Mira suka pakai inner yang cover leher supaya kita boleh jarum kiri kanan dengan kemas. Kalau inner tak ada leher tu kan takut nanti inner tu terangkat ke dalam ke apa ke, tudung dah gerah. So kita jarum kat sini. Okey. Kemudian anda akan dapat kepuk-kepuk ni di sebelah kanan. Yang ini pula di sebelah kiri. Bahagian sebelah kiri ni kita lipatkan sebab kita nak bawa dia ke sebelah kanan. Sini. Macam ni. Kita cover balik ini tadi. Pin dekat sini. Jarumkan. Dan bawa cover dekat sini. Okay. Jarum kat belakang ni. Kita sorok sikit. Style ni mungkin banyak sikit lah jarum. Tapi tak apa. Sebab cantik. Dan dia sangatlah kemas. Okay. So dia jadi macam ni. Bahagian depan bergantung kepada anda. Nak labur, nak biar macam ni pun boleh. Nak kemaskan lagi pun boleh. Nak bagi nampak curve pun boleh. Mengikut keselesaan, terserah kepada anda. Nampak? Ni, kita bagi dia curve sikit kan. Lepas tu kita pin dekat atas bahu. Pin dekat atas bahu. Yang ini pula jatuh di sini. Mana lubang charm tadi? Cari yang ni, kita sangkut charm kita. Apa guna ada charm tak nak sangkut? Nampak ni, kita sangkut charm kita. Sangkut di sini. Sekejap. Kita kemaskan. Mana charm? Dah siap. Senang ke tak? Senang kan? Selamat mencuba!